Pastinya dalam pilihan raya ini, bagaimana biasa kita tahu apa isu-isu yang akan diketengahkan. Yang paling pokok pertama saya fikir ialah isu royalty. Ya, isu royalty kerana ini telah digunakan oleh PAS terutamanya sejak daripada dulu mencabar kita dan sebagainya. Sebenarnya bagi saya tidak ada isu, tetapi dijadikan isu sehingga tuduhan-tuduhan yang telah dibuat oleh pemimpin PAS dahulu dan sekarang bahawa kerajaan persekutuan khususnya kerajaan pimpinan Barisan Nasional tidak menunaikan kewajipan kita. Dia menuntut katanya ada dekat 12 bilion wang royalti yang sepatut dibayar pada pihak kerajaan negeri ataupun negeri Kelantan tidak dibayar. Sebenarnya saya percaya ini adalah tuduhan yang agak serius. Saya anggap ini sebagai suatu fitnah kerana pertamanya Petronas adalah sebuah syarikat milik kerajaan. Ada banyak syarikat anak di bawahnya yang juga syarikat awam. Dia mengamalkan prinsip ketelusan, transparency, accountability. Sebab itu apapun yang telah pun diputuskan dalam segi pemberian royalty ataupun bantuan ihsan itu atas dasar pertimbangan Kerajaan Barisan Nasional. Walaupun dari segi undang-undang, bila kita tubuhkan sebuah jawatankuasa untuk meneliti tuntutan ini, didapati bahawa kawasan yang terlibat adalah kawasan yang sekarang ini dibuat kerja mengemudi bersama antara Kerajaan Thailand dan Kerajaan Malaysia yang jauhnya lebih daripada 3 nautical mile. Dan ikut perlembagaan dan juga undang-undang ini, kalau di luar kawasan itu, itu bukan milik kerajaan negeri. Itu milik kerajaan pusat. Dan sebuah jawatankuasa yang kita tubuhkan dipimpin oleh bekas ketua hakim negara mengesahkan keadaan sebegitu. Dan kalau mereka nak cabar, mereka boleh cabar keputusan itu. Bermakna bahawa tuntutan royalti yang disebutkan oleh mereka itu tidak benar. Saya boleh katakan itu suatu fitnah. Dan dalam Islam, al-fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah itu lebih dahsyat daripada membunuh. Jadi dia membuat tuduhan-tuduhan yang tak betul. Dan saya cabar PAS supaya mereka merubuhkan jawatankuasa untuk menyiasat keadaan sebenar. Baik dari sudut perlembagaan, baik dari sudut undang-undang dan akta yang sedia ada, baik dari segi prestasi Petronas dan anak-anak syarikatnya untuk meneliti di manakah dalam perakaunan Petronas didapati bahawa ada jumlah yang dikatakan 12 bilion yang tertunggak yang tak dibayar oleh kerajaan pusat pada kerajaan negeri. Kita bersikap terbuka, kita mengamalkan ketelusan dan kalau mereka nak siasat akaun tu boleh siasat dan saya pasti berdasarkan rekod yang ada dan undang-undang yang sedia kita guna pakai bahawa mereka tidak mempunyai hak. Namun atas pertimbangan dan kebijaksanaan dan rasa ihsan kerajaan pusat, kita setuju untuk memberikan bantuan orang kata ihsan tadi. Dan ini telah pun kita laksanakan untuk sekian lama, lebih daripada 140 juta lebih yang telah itu. Dan yang terkini ada lagi pengumuman baru yang akan dikeluarkan oleh Kementerian Keuangan tentang cara pengagihan. Jadi pertamanya dari segi perlembagaan, keduanya dari segi undang-undang dan akta, ketiga dari segi amalan-amalan korporat, ketelusan, accountability dan sebagainya itu ada. Dan keempatnya sebenarnya kita tak pernah berbohong kepada rakyat Kelantan. Saya nakkan supaya once and for all, hal ini tidak jadikan sebagai bahan meletakkan kerajaan Barisan Nasional Pusat bersikap defensif. Macam kita bersalah selamanya. Dan rakyat Kelantan menuduh bahawa kita tidak adil, kita tak itu. Ini sentimen dieksploitasi oleh pihak pimpinan PAS dahulu dan sampai ke hari ini. Saya nak jelaskan sini, ini tidak benar. Dan kita tidak takut kalau mereka nak cek, kita boleh bagi dia peluang untuk semak. Tak ada benda yang kita nak selindungkan. Pasal ini semua syarikat-syarikat awam, termasuk induknya ialah Petronas, syarikat milik kerajaan GLC, tapi kita mengamalkan orang kata sistem accounting yang telus. Ya, dan dia tertakluk pada aturan-aturan dan undang-undang. Jadi kalau di situ dikatakan ada jumlah
yang disebutkan oleh pihak mereka 12 bilion dan sebagainya. Tak pernah. Dan penafian dulu pun kita dah buat. Petronas pun dah buat kenyataan. Tapi masih dieksploitasi. Jadi kalau sudah fitnah, jangan disebarluaskan fitnah. Dosa besar. Minta maaf saya sebutkan itu pasal ini mungkin akan jadikan isu selain daripada isu-isu lain. Nanti detail nanti Tok Pa akan jelaskan secara lebih terperinci dan menteri-menteri lain yang akan datang memberikan penerangan penjelasan supaya rakyat Kelantan faham. Tetapi kerana kita mempunyai pertimbangan agak yang adil, kita bagi juga bantuan-bantuan sebegitu. Ya. Jadi itu mungkin satu daripada isu yang lain-lain, baik dalam soal pembangunan, soal hukum, soal kalimah Allah. Kita dah tahu dah. Dan dalam jentera kita ini akan dimaklumkan. Tapi kita tak akan buat majlis besar-besar. Kita pergi berjelaskan kumpulan-kumpulan kecil dan sebagainya. Calon kita mempunyai hubungan yang rapat dengan ramai di sini, bekas guru-guru, lagi tok-tok guru pondok, beliau pun begitu. Jadi saya percaya ini satu calon yang paling sesuai. Disebutkan dulu dia nak meneruskan tradisi kecemerlangan yang telah dipelopori oleh almarhum Datuk Nur Zahidi. Itu jaminan beliau. Jadi kita harap keluarga-keluarga Allahyarham akan bantu. Apalagi dengan kita yang ada di sinilah, semuanya akan menolong, insyaAllah. Menteri, kaitan dengan royalti tadi, boleh kita kata bahawa PN menggunakan Pilihan Raya Pekalang Kubur ni untuk menjelaskan kepada rakyat Kelantan isu royalti? Ya, kita tahu itu akan jadikan satu isu utama sebenarnya. Dia naikkan besok papan besar, kita pun lebih besar daripada itu nak jelaskan di mana kedudukan. Kita tak takut. Tapi supaya, ialah macam disebutkan tadi, once and for all, untuk sekali itu. Tetapi sepatutnya mereka juga boleh ambil tindakan-tindakan yang sewajarnya. Bukan setakat untuk orang kata mencabar dari segi politik, tapi meneliti sebaik-baiknya. Saya tak fikir sebagai kerajaan bertanggungjawab Barisan Nasional, kita menipu rakyat Kelantan. Saya rasa bersalah. Tok Pa akan rasa bersalah. Tetapi tuduhan PAS yang dibuat berkali-kali itu memberikan persepsi seolah BN yang bersalah. Masa dia nak write on konon kesalahan kita dan sikap tidak bertanggungjawab kita. Jadi kalau PAS betul-betul parti Islam, kata dia, dia betul-betul buat cari Islam lah. Jangan buat tuduhan, jangan buat tohmahan. Ambil pendekatan itu kerana berdosa besar. Jadi saya nak cabar mereka. Kalau betul nak itu, biar teliti betul-betul. Saya nak dengar dalam sehari dua apa jawapan mereka. Tapi kalau tak puas hati, boleh cek. Dan kalau telah tersilap, oh patut ada 1 bilion lagi tak bayar. Beritahu kita yang mana satu. Jangan buat tuduhan. Dia kata 12 bilion. Angka mana? Petronas ni dah nafikan. Mana ada jumlah macam itu? Tak sebanyak itu. Kawasan itu kita buat seperkongsian dengan Thailand. Kerana biasanya bukan semua hasil itu pun dia bagi pada kerajaan. Dia belanjakan perkongsian dan sebagainya. Ada dia punya formulanya. Jadi yang ini sepatut pemimpin PAS menjelaskan supaya tidak di orang kata difitnahkan sebegitu rupa lah.